Nah, tes. Makan cuy. Makan cuy. Makan cuy. Belum. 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 Oke cuy. Wuh. Belum. Belum. Oke cuy. Wuh. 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 Besar kali. Wuh. Wow. Wow, cuy, besar cuy. Aduh, nyaku di sini lagi. Aduh, tipis lagi kena ya. Oke cuy, sabar cuy ya. Cuy. Belum. Oke cuy. Wuh, wuh, wuh. Besar kali. Wuh, wow. Wow, cuy, besar cuy. Aduh, nyaku di sini lagi. Aduh, tipis lagi kena ya. Oke cuy, sabar cuy ya. Cuy. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Hu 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 hu.